Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera yang berbahagia Datuk Dr. Mahinder Singh Dahar Singh, Koordinator CDL, rakan-rakan guru CDL, rakan-rakan uh, pengetua guru besar sebagai peserta pada hari ini, rakan-rakan guru, barangkali kita juga ada rakan dari Indonesia bersama-sama dengan kita. Uh, salam sejahtera, salam uh, Berhujung minggu kita dapat pada hari Jumaat dan hari ini ialah hari terakhir sebelum kita bercuti sekolah. Saya sangat yakin tuan dan puan akan uh, telah pun merancang pelbagai aktiviti sepanjang cuti sekolah nanti. Walau bagaimanapun saya nak ucapkan jutaan terima kasih kerana masih sudi bersama-sama kita untuk menimba ilmu dalam sesi snippet session bersama Datuk Dr. Hendel Singh dalam sesi hands-on online session uh, yang akan pastinya pada hari ini membawa tajuk yang juga menarik yang kadang-kadang kita tak terfikir pun. Tapi itu sesi kedua kita. Pada sesi yang pertama ini, kita persilahkan Datuk Dr. Manasing dengan uh, perkongsian ilmu dia yang bertajuk The Learning Pyramid. Silakan Datuk. Terima kasih Dr. Zalina. Ya, tajuk kita pada hari ini adalah The Learning Pyramid. Dan... Uh, tajuk ini memang tuan-tuan dan puan-puan mungkin dah biasa sebelum tu terima kasih kerana dapat bersama pada petang Jumaat ini seperti yang disebut oleh Dr Zalina bahawa ini minggu cuti untuk seminggu selepas uh, hari ini uh, so selamat bercuti dan melawat dan sebagainya so tuan-tuan dan puan-puan the learning pyramid ini yang pertama sekali kita tahu bahawa setiap pendekatan ya dalam PDP atau cara kaedah mengajar yang kita gunakan uh, membawa uh, retention atau keupayaan seseorang itu, seseorang itu mengingati apa yang diajar itu dalam peratusan yang berbeza. Yang pertama sekali, kalau kita gunakan lecture style kalau lecture style yang banyak kita pernah melalui dekat universiti tapi saya nak satu buat satu kenyataan caveat maksudnya tidak ada satu pun di sini kita boleh katakan oh ini dilarang kita gunakan uh, secara keseluruhan no setiap satu kaedah atau style ini mempunyai kekuatannya sendiri umpamanya walaupun lecture kadang kadang membawa peringatan atau retention hanya 5%. Ia dianggap sebagai the passive, ya pendekatan pasif. Ia lebih kepada auditory, mendengar sahaja. Sama juga kalau kita baca retention adalah 10% dan ya itu pun dianggap sebagai passive. Dan nah, seterusnya kita masuk ke visual, ya, termasuk reading juga sebagai visual. Ya masih lagi kalau audio visual saja dianggap pasif dan seterusnya. Biar saya mulakan dengan yang pertama yang lecture. Can we go back to that slide? Uh, ya. Yeah. Kalau lecture, dia bukan cara yang terpaling terbaik untuk uh, pembelajaran untuk learning dan nak kalau kita nak mengingati sesuatu maklumat itu, ia dianggap sebagai satu pendekatan yang pasif. Tetapi bulat yang ketiga kalau anda lihat. Auditory learners tend to find lectures most stimulating. Orang yang dia boleh fokus bila seseorang itu memberi ceramah dan sebagainya, nah, bagi mereka uh, lecture style itu okey, right. Dan yang seterusnya, kadang-kadang uh, dalam lecture style ini pun seseorang itu boleh participate ya. Yeah, kalau dia buat persediaan yang uh, sebelum uh, lecture itu dan juga baca perkara itu, belajar ya. Yeah dan ambil nota yang terbaik. Kalau reading, ya masih lagi kalau reading saja tidak dianggap sebagai very effective method. Tetapi kalau visual learner, dia baca buku tersebut dan bagi dia kaedah itu efektif. Kalau dia seorang visual learner, kerana kaedah penyampaian mesti sesuai dengan uh, pembelajaran style pembelajaran. Dan yang ketiga, uh, kita tidak boleh kata reading itu tak penting kerana 10% retention. Reading is necessary. Saya masih ingat bila buat masters dekat US, untuk setiap satu kursus yang kita ambil, paper yang kita ambil tu disediakan dua buah buku bacaan dan pensyarah sentiasa akan rujuk untuk minggu depan sila baca bab 6 dan 7. Dan kalau kita tak baca, bila dia masuk, bila dia nak bincang mudah je dia tahu bahawa kita belum baca. Bila dia bincang satu konsep, kita tak pernah dengar pun konsep itu. Kerana konsep itu memang ada dalam bab tersebut. So dalam setting akademik, dalam setting sekolah, textbook ada peranannya tersendiri. tersendiri. Dan ada banyak cara ya strategi untuk macam mana kita nak baca textbook ini. Audio visual, walaupun 20% tetapi ia boleh menarik perhatian si uh, pelajar kita. Walaupun di peringkat asas dan juga di peringkat uh, lanjutan dekat universiti. So audiovisual, teaching tools, video, sound, pictures, graphs dan sebagainya. Macam hari ini saya gunakan uh, pyramid ini. Pyramid ini kita boleh rujuk dan uh, mungkin ada cara kita boleh ingat uh, daripada lecture sampai ke teach pada situ. Dan sekarang ini pula ada itulah daripada program CDL ini yang kita ada banyak cara kita boleh gunakan visual instruction untuk keberkesanan pembelajaran dan bahan yang kita nak sampaikan itu boleh uh, pelajar ingat dengan lebih baik dan kita boleh kaitkan dengan banyak kaedah yang lain active forms of study yang lain so boleh ada kombinasi reading lecture audio visual there can be a combination tidak semestinya audio visual punya satu pendekatan itu saja. Demonstrasi of course. Kalau kita buat demonstrasi, pelajar lihat, mereka tahu dan akan ingat lebih baik. 30% ya, yeah, they will retain apa yang mereka belajar. Learning the tasks that they can observe. Banyak dalam sains kita gunakan demonstration. Ini adalah yang pertama ya, yeah, lebih mirip kepada active learning berbanding dengan passive learning. Cenderung kepada active learning. Dan kalau benda tu sangat susah ya, saya masih ingat uh, supervisor saya dekat semasa PhD, dia pakar fisiologi dan dia beliau ajar pakar doktor pakar uh, tentang neurologi, macam mana minda kita berfungsi, otak kita berfungsi dan dia ada caranya tersendiri walaupun bila nak Mengajar tentang otak manusia ini bukan mudah. Tidak jadi pasif dan dia terang, ya. Dan yang terakhir, ia merupakan satu cara yang efektif dan boleh uh, tidak confusing, tidak akan uh, membuat pelajar kita itu rasa pudar tentang apa yang kita ajar. So dengan audiovisual kaitkan dengan demonstrasi, ia jadi boleh jadi lebih mantap. Next please discussion banyak kita gunakan discussion. Saya boleh kaitkan pembelajaran saya sendiri dengan semua pendekatan-pendekatan ini. Kalau di university, saya ingat kita ada satu kumpulan group discussion. Setiap kali dua minggu untuk baca tu, uh, study period sebelum exam tu kita akan gunakan banyak group discussion. Ia merupakan satu cara kita bila rakan kongsi uh, pengalaman atau material yang dia baca, bahan yang dia baca, dia, kita boleh kadangkala memahami dengan lebih baik. Uh, student interact di antara satu sama lain dan itu akan memperhebatkan interaksi antara pelajar dari aspek kognitif. Dan stimulate student thinking. Increase participation dan engagement. Engagement maksudnya kita rasa kita terlibat. Terlibat, ya. Yeah? So it's a classroom setting, kita boleh gunakan dalam classroom setting atau pelajar atau di universiti kita selalu ada study group. So di sekolah pun kita boleh adakan study group untuk discussion. Discussion juga lebih mirip kepada pendekatan aktif. Of course, practice by doing. Saya buku pertama yang saya, bukan buku pertama tapi buku yang saya lihat banyak berkait dengan teaching style and learning style adalah oleh Maska Moston tajuk buku itu From Toman to Self Discovery. Daripada cikgu memberi arahan, ya command style, sampai ke murid sendiri tahu apa dan dia belajar dengan dengan melakukan aktiviti. Learning by doing, practice by doing. Right? So, practice by doing ini, apa yang dipelajari, murid akan lebih uh, rapat dengan apa yang mereka pelajari dan pembelajaran itu jadi meaningful meaningful learning right so and more in depth understanding pelajar faham tentang bahan yang dipelajari dan mereka boleh ingat so practice by doing is a very strong uh, method juga dan lebih mirip kepada style active learning dan yang terakhir kalau kita dah kuasai apa yang kita pelajari dan kemudiannya kita gunakan untuk fungsi dengan rakan kita di mana-mana peringkat pun tetapi kita mesti tepat dengan fakta yang kita sampaikan itu pelajar boleh mengingati lebih kurang 90% apa yang diajar oleh rakan. So ini sering digunakan dalam peer tutoring atau peer to peer teaching. So di banyak sekolah kadang kala cikgu suka buat rakan sebaya untuk mengajar kawan mereka dalam kelas pairing of students even pairing of of bila kita hadir kursus pun kadang-kadang kita ada pad tutoring right so the best place untuk gunakan ini ialah untuk juga melalui kaedah study group so tuan-tuan dan puan-puan daripada lecture sampai ke peringkat yang tertinggi yang ada 90% retention is to teach others mengajar rakan yang lain seperti saya kata the effectiveness of any learning method is dependent On the unique learning style, setiap pelajar, setiap individu kita ada cara pembelajaran kita sendiri. Saya sendiri, uh, saya boleh anggap I am more visual. Bila saya belajar, saya kena buat diagram sendiri, saya boleh buat kerangka dan sebagainya. Some students retain and recall information through visual learning, yang lain mungkin dengan kaedah auditory by listening, the lecture style, reading dan sebagainya tetapi kalau nak memaksimumkan the most effectiveness of your study kenal pastilah apa learning style anda and bagi cikgu yang mengajar vary your method of uh, teaching and learning vary the method the learner pun kena perbezaan membezakan per, adakan perbezaan dari segi cara nak belajar dan bagi guru pun gunakan kaedah-kaedah yang berbeza So tuan-tuan dan puan-puan, itu saja daripada saya untuk hari ini. Saya akhiri dengan ungkapan yang saya selalu bacakan, buku adalah beban latihan untuk minda kita. Books are the training weights of the mind. Kalau kita nak menguatkan otot, kita pergi ke gym untuk kuatkan otot kita. Kalau kita nak tambah ilmu, maka kita cari daripada pelbagai sumber, daripada internet, daripada buku dan sebagainya. Daripada setiap sumber, perbincangan dengan kawan menghadiri macam hari ini CDL hands on. So ada beberapa buku yang saya paparkan muka depan mereka di sini. Itu saja daripada saya tuan-tuan dan puan-puan teruskan usaha anda perhebatkan saya tahu anda semua sentiasa memberi sumbangan yang terbaik kepada sistem pendidikan kita. Itu saja daripada saya sekian terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada Datuk Dr Mahindra Singh atas perkongsian yang saya kira baik uh, Datuk hari ini saya rasa sedikit uh, berat tetapi uh, bermakna sebab uh, nak ingatkan balik kepada diri kita sebagai pendidik uh, kita pun berada di level mana kesukaan kita untuk mengajar murid-murid sebab several level of uh, behavioral science learning pyramid itu kita dah, dah terang tadi dia daripada auditory, visual, kinestetik. Agaknya lah soalan saya Datuk. Kalau murid dia nak tahu sendiri dia uh, cenderung cara yang bagaimana? Agaknya pada pada peringkat bila dia akan sedar dia suka kat mana? Cara pembelajaran macam mana? Atau sebenarnya cikgu yang kena identify mereka? Ya, saya rasa ada mungkin saya cakap tentang zaman sekarang mesti ada tiga tiga pihak ibu bapa murid dan cik dan setiap pelajar uh, ada style dia daripada saya nak katakan daripada sekolah rendah pun sudah ada style dia percaya atau tidak kalau saya ambil anak saya sendiri saya tengok sekolah rendah dia dah sekarang ada style dia sendiri untuk nak belajar tetapi kita tidak mau buat dia specialize. Kita nak dedahkan dia kepada semua style of learning. Bacaan pun ada, audio visual pun ada. Itu akan memperkayakan uh, apa yang dia pelajari. Kerana ada setengah perkara, audio visual itu memainkan peranan. Ada setengah perkara bila tentang PSV, uh, demonstrasi memainkan peranan. Right? Dan bila murid kena buat penyampaian, sekarang percaya atau tidak tahun 2 tahun 3 pun ada presentation especially masa PDPR dan saya dapati itu dah melibatkan macam teaching others so saya rasa bukannya menengah peringkat rendah ini pun kita dah lampak kecenderungan tetapi we do not want them to specialize kita nak mereka terendah kepada semua ketujuh yang saya sebutkan Maknanya kalau kita tengok setiap level itu ada kekuatannya sendiri yes, Dan individu itu dia kena kind of right and error juga Dia suka kat mana, dia boleh dekat mana Dan pendekatan-pendekatan itu mungkin uh, akan akhirnya membantu Untuk mereka lebih uh, uh, mudah kalau dia nak belajar yes. Kalau cikgu mudah untuk dia nak mengajar ya, dengan dengan cara uh, melihat kepada piramid tadi lah. Maknanya semua tu penting walaupun peratusan itu berbeza-beza. Gap dia jauh dah tu antara auditory tu 5% retention yes. tu dengan uh, kinestetik tu tadi yang di bawah sekali tu piramid yeah, dia, dia jauh. 10%. Tapi ingat apa yang dia sebut, kadang-kadang yang -kadang melibatkan kombinasi. Dan balik kepada learning style. Ada setengah orang, dia dengar lecture itu, dia boleh dapat 60% to 70%. Kalau dia ambil nota dan dia baca sebelum topik itu disampaikan dalam lecture. So dia, peratusannya mungkin tak jadi 10%, tapi mungkin lebih. So dia subjektif, ya? ada subjektiviti dia. Uh, menarik. Ya. Baik. Terima so, kasih boleh baca lagi, lagi Boleh baca Tonton dapat eh, Boleh baca buku lagi juga buku Topik ini Betul-betul Doktor Zalina Sebelum saya lupa Kalau ya. kita ada Di sekolah kita ada Professional development Ya yeah, Activity Topik-topik macam ini Yang patut diberi fokus Exactly ha? You know Our CPD session per Perlu beri fokus kepada ini Walaupun kita dah belajar Di UUSI dulu atau di IPG, tapi gunakan ini sebagai tajuk-tajuk untuk perbincangan dan akan memperkayakan lagi ilmu yang ada pada pelajar kita, cegu uh, cikgu kita. Ya, saya setuju tu Datuk, dia lebih profesional, lebih menjurus kepada bidang kita sebagai pendidikan. Baik, kita ucapkan uh, ribuan terima kasih sekali lagi kepada Datuk Dr. Mahinder Singh atas perkongsian pada hari ini. Selamat berhujung minggu, Datuk. Baik, kita teruskan kepada tuan-tuan dan puan-puan dengan siri perkongsian kita pada minggu yang ke-41. Ha, kita dah sampai ke minggu ke-41 dan tajuk perkongsian kita pada hari ini ialah kesantunan berbahasa membentuk imej merdesa. Saya pun tak tahu apa maksud merdesa ini. Tapi kita ada bersama-sama dengan orang yang pakar tentang bahasa uh, Munshi Dewan juga orang yang sebenarnya yang, yang sedang mendidik bakal-bakal guru di IPGM. Kita bersama dengan Puan Nora Marcon. Uh, kita teruskan uh, Puan uh, dengan slide yang seterusnya. Siri kita seperti biasa saya kata minggu ke-41 kepada peserta-peserta yang masih baharu yang baru mengikuti sesi ini kita tahu sesi ini membawa empat objektif utama iaitu berkongsi ilmu dan kemahiran untuk membangunkan kompetensi kita sebagai pendidik untuk meningkatkan keupayaan yang ada pada diri kita dan akhirnya kita nak membina jalinan dan jaringan yang berterusan. Dan sesi perkongsian ini adalah percuma yang tuan-tuan dan puan-puan boleh daftar untuk mengikutinya pada awal minggu dan pada hari Khamis biasanya urus setia akan menghantar email dengan memberikan link untuk kita mengikutinya pada hari Jumaat dan sesinya hanya satu jam setengah dari jam tiga hingga empat petang, empat setengah petang dan perkongsian ini adalah secara hands on paling penting sijil ataupun e-sijil disediakan menerusi pautan yang akan diberi pada akhir sesi kita. Pada tuan-tuan dan puan-puan yang baru mengikuti, kita hanya bagi link kehadiran pada hujung sesi perkongsian kita nanti insyaAllah. Dan kita membawa hashtag, CDL ini membawa hashtag cikgu bantu cikgu. Sebab itulah semua guru-guru pakar kita pada setiap minggu akan berkongsi ilmu kepada kita sendiri pada tuan-tuan dan puan-puan. Baik, kita teruskan. Uh, saya dah sebut tadi kita uh, uh penceramah atau perkongsian pada hari ini akan dikendalikan akan dikongsikan oleh puan Nora binti Marco. Saya silakan inilah dia puan Nora iaitu pensyarah dari Jabatan Pengajian Melayu. Institut Warisan uh, Melayu di Kendal Campus Bahasa Melayu Kuala Lumpur Beliau juga seorang monsibah dewan bahagian Bahasa Melayu Okay. Ini bukan salang-salang orang ni ya. sebab tu perkataan merdesa tadi tu saya tak berani nak komen. Kita tunggu sendiri dari yang ampunya diri memperkenalkan atau menjelaskannya nanti. InsyaAllah. Baik untuk itu kita tidak mahu membuangkan masa lagi. Saya persilakan Puan Nora untuk meneruskan sesi. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera kepada semua yang hadir pada hari ini, terutamanya kepada Datuk Dr Mahinda dan juga Dr Zalina serta rakan-rakan uh, pendidik dan juga semua audiens yang pada hari yang ada pada hari ini. Alhamdulillah bersyukur kita ke Allah Subhanahuwataala kerana kita dapat bersama-sama pada petang a uh, cuti sekolah lah ya kalau untuk cikgu-cikgu. Okey. Uh, hari ini merupakan cuti sekolah yang pertama ya untuk negeri-negeri uh, yang bercuti sekolah. Okey. Uh, terima kasih kepada uh, Dr. Zalina uh, yang uh, apa? yang menimbulkan pertanyaan tentang merdesa tu. Okey. Uh, ada yang bertanya, adakah itu typo ataupun mungkin itu merupakan kesilapan ejaan? Mungkin kita biasa dengar merdeka, tapi yang ini merdesa. Okey. Uh, sebelum tu uh, saya nak bawa tajuk kita pada hari ini. Uh, selama ni mungkin kita Uh, sebahagian besar perkongsian kita dalam CDL ini berkaitan dengan aktiviti-aktiviti pembelajaran yang boleh kita aplikasikan dalam kelas bersama murid-murid dan oleh sebab saya mula uh, menjalankan tugas di IPG baru sahaja bermula Januari ini jadi uh, saya pun mula eh apa nak kongsi dengan kawan-kawan guru ni dalam CDL jadi uh, jadi saya membawa topik ini kerana ini merupakan topik kesantunan berbahasa merupakan aa, satu daripada kursus yang ditawarkan aa, dan saya mengajar topik ini di IPG. Ya, tajuk kursusnya kesantunan berbahasa dan apabila aa, saya mengajar topik ini saya rasa eh macam refleksi balik diri sendiri. Bagaimana saya berinteraksi dengan murid? sewaktu di sekolah bagaimana saya berinteraksi dengan pelajar apabila saya mengajar siswa guru dan bagaimana saya berinteraksi dengan orang di sekeliling jadi saya rasa topik ini aa, sangat menarik dan insya-Allah sangat signifikan untuk dikongsikan aa, bersama rakan-rakan jadi benda ni bukan hanya boleh diaplikasikan dalam kelas tetapi juga dalam kehidupan seharian kita okey dan tentulah kita ingin sentiasa menjadi lebih baik daripada semalam okey jadi kalau rakan-rakan uh, perhatikan uh, paparan slide yang saya kongsikan di sini uh, kita akan lihat macam panggung teater betul kemudian ada topeng ada topeng di situ dan di pada bahagian bawah ada bulan Januari, Februari sehinggalah Disember pada bahagian kursi audiens di bahagian bawah. Sebenarnya ada justifikasi kenapa saya memilih aa, paparan sebegini untuk perkongsian kita pada hari ini. Dunia merupakan pentas kehidupan kita bukan selama-lamanya berada di dunia ni kerana di dunia ni kita boleh andaikan macam satu drama. Kita berlakon di atas pentas dunia. Dan apabila kita berlakon, kita berada di atas pentas. Ada pelbagai emosi yang akan wujud dan bakal timbul dalam sesi interaksi kita bersama pelakon-pelakon lain. Pelakon-pelakon lain tu maksudnya manusia-manusia lain dan mungkin benda-benda lain yang ada di sekeliling kita. Jadi, Aa, saya memilih tajuk kesantunan berbahasa membentuk imej merdesa kerana dalam kita berinteraksi dalam kehidupan kita sebenarnya secara kita sedar ataupun tidak itulah imej yang ingin ataupun yang telah kita bawa di atas pentas lakonan kita di dunia ini. Jadi kalau kesantunan mungkin kita dah biasa, kita faham kesantunan maksudnya keadaan yang baik, sopan, beradab. Dan imej merdesa, maksud merdesa itu sendiri menurut kamus Dewan ialah sopan lagi beradab. Ya. Maksud merdesa sopan lagi beradab. Maksudnya kita hidup di dunia ini tentulah kita mahu memberikan imej yang baik kepada orang lain. Saya percaya semua orang ingin dipandang sebagai orang yang baik, ya. Jadi kita membentuk imej kita, imej yang sopan dan beradab. Okey, itu pengenalan tentang tajuk. Dan tentang bulan-bulan uh, yang ada di bawah tu, Januari hingga Disember. Itulah bulan yang kita lalui hari demi hari pejam celik, pejam celik. Akhirnya tahun baru akan menjelma. Macam sekarang kita dah berada di bulan Jun, dah setengah tahun dah kita ada. Cuba kita fikir balik dalam setengah tahun 2022 apakah yang telah kita lakukan. Bagaimana cara interaksi kita dengan murid? Bagaimana cara interaksi kita dengan rakan guru? Bagaimana cara interaksi kita dengan para pentadbir, dengan keluarga, dengan suami, dengan isteri, dengan anak-anak. Okey? Baik, kita mulakan ya. Okey. Jadi, kita akan lihat dahulu aspek kesantunan berbahasa. Saya akan sentuhlah sedikit sedikit-sedikit tentang uh, maklumat. Nak kata macam teori atau macam kuliah, tidak juga. Ha, saya tertarik tadi perkongsian uh, Datuk Dr. Mahinda tentang style pembelajaran. Antaranya yang dikongsikan oleh Datuk Dr. Mahinda ialah tentang uh, kuliah, perbincangan dan mengajar orang lain itu yang paling sangat berkesan untuk style pembelajaran. Jadi apabila kita ada berhubung dengan orang lain, tentulah ada komunikasi dan apabila ada berkomunikasi tentulah aspek kesantunan perlu kita terapkan ya jadi apabila kita lihat maksud kesantunan perihal sifat santun kesopanan kehalusan ya kemudian perkara baik sama ada dalam lisan ataupun tulisan jadi bila kita cakap tentang bahasa ataupun kita berbahasa tentulah kata-kata yang disusun menurut tata bahasa dan digunakan oleh seseorang dalam percakapan atau tulisan. Okey. Jadi, seterusnya. Jadi apabila kita bercakap tentang kesopanan dan kehalusan menggunakan bahasa, maksudnya kesantunan berbahasa melibatkan verbal dan bukan verbal. Maksudnya benda ni semua dalam berkomunikasi. Kita hidup di dunia bukan sendiri. Apalah ertinya cikgu atau guru kalau tak ada murid? Kita berinteraksi dengan murid kita. Okay. Uh, mustahil kita hidup di dunia ini sendiri. Okay. Kita memang memerlukan orang lain apabila kita berada di atas pentas dunia ni. Jadi, wujud komunikasi. Jadi, komunikasi bentuk apa? Verbal sama ada lisan atau tulisan dan juga bukan verbal. Bukan verbal tingkah laku, memek muka dan nada suara. Jadi inilah perkara-perkara yang mungkin nampak macam remeh tapi akan memberi kesan besar dalam hubungan antara manusia. Okey, sekarang kita lihat dahulu konsep kesantunan. Okey, kita macam uh, imbas semula lah. Okey, saya bawakan uh, dua tokoh tempatan dan dua tokoh antarabangsa dalam aspek kesantunan ya. Sebab perkara ni pun kawan-kawan boleh kongsikan dengan murid-murid, uh, dengan kawan-kawan ya. Uh, sebenarnya kita di negara Malaysia kita ada banyak tokoh tentang kesantunan ataupun kalau dari uh, istilah bahasa Inggerisnya uh, politeness ya uh, yang tak kurang hebatnya. Maksudnya hebatlah, sangat hebat ya. Jadi Menurut Asmah Haji Omar, kesantunan berbahasa tu maksudnya penggunaan bahasa sehari-hari yang tidak menimbulkan kegusaran, kemarahan dan rasa tersinggung daripada pihak pendengar. Apabila kita bercakap, tentu ada pendengar. Kalau kita bercakap sendiri, maksudnya tak wujud komunikasi. Ya, Kita bercakap dengan orang, ada pendengar, wujud komunikasi. Jadi, kalau kita nak bersantun, mengamalkan kesantunan berbahasa, kita tak akan menimbulkan kegusaran, tak timbulkan kemarahan, tak timbulkan rasa tersinggung pada pihak pendengar. Tapi kalau kita bercakap orang rasa menyampah. Kalau kita bercakap orang rasa marah. Kalau kita bercakap orang rasa sakit hati. Kalau kita bercakap orang rasa geram. Maksudnya kita tak mengamalkan kesantunan berbahasa ya. Jadi ini sangat pentinglah sebab kita sebagai cikgu, kita memang bercakap dengan murid-murid. Kita akan berinteraksi dengan guru-guru. Kita akan berinteraksi dengan ibu bapa. Kita akan berinteraksi dengan pemegang taruh dalam sistem sekolah. Jadi memang benda ni sangat penting. Okey, seterusnya menurut Dr. Sanad Muhammad Nasir, kesantunan yang paling luas merujuk konsep amal makruf nahi mungkar. Maksudnya perkara berbaik kita buat, perkara yang buruk kita nahi. Kita tak nak buat. Ya, Bukan sekadar menjaga muka. Menjaga muka maksudnya menjaga air muka, menjaga maruah dan input budaya semata-mata. Perlakuan manusia yang santun ialah ibadah. Jadi uh, konsep dia macam ni. Apabila kita berbuat ibadah, ikutlah fahaman uh, yang bagaimana sekalipun. Apabila kita beribadah, kita hanya dengan Tuhan sahaja. Kita berinteraksi dengan Tuhan. Dan perlakuan manusia yang santun ialah semasa ibadah. Tetapi kalau semasa ibadah, perlakuannya tak santun ataupun tak tertib, apatah lagi apabila berinteraksi dengan manusia. Dia konsep dia macam ni. Sedangkan dengan Tuhan pun, seseorang mungkin boleh main-main. Jadi dengan manusia lain, bagaimanakah cara interaksinya? Jadi kita boleh uh, dapat uh, lihat kat situ lah. Maksudnya kalau kita nak lihat orang yang baik, biasanya ialah orang yang uh, baik dalam ibadahnya. Okey, seterusnya. Untuk tokoh antarabangsa, kita lihat Grice tahun 1975. Ya. Yeah. Kesantunan merujuk komunikasi secara santun dan hendaklah memperlihatkan prinsip kerjasama dan prinsip kesatuan. Jadi, Grice dia menekankan aspek kesantunan dengan kerjasama. Ya, apabila kita berinteraksi, kita buat apa-apa projek untuk sekolah, kita memang berinteraksi antara rakan-rakan guru ataupun kita memerlukan bantuan murid. Jadi, bila nak mewujudkan kerjasama mesti ada kesantunan. Tak mungkin kita akan rasa seronok bekerja dengan ketua ataupun penyelaras program yang tahunya mengarah saja. Tentu tak seronok kan? Okey, jadi dalam kerjasama kita kena ada kesantunan. Barulah wujud aa, prinsip kerjasama tu. Okey, seterusnya menurut Leach 1983, kesantunan berupa perlakuan yang mewujudkan dan mengekalkan pengiktirafan diri dalam sesuatu interaksi sosial. Yang ini menarik kerana begini. Sebab tu saya aa, tadi saya bawa tajuk image merdesa. Sebenarnya kesantunan yang kita pamerkan di depan orang sama ada kita buat secara tak langsung ataupun kita cuba-cuba buat dan mudah-mudahan akan membentuk sikap itu merupakan pengiktirafan diri dalam sesuatu interaksi sosial dia bukan perkara asing untuk kita kata Eh, shit tu garang tu eh uh, puan puan A ni kau janganlah dengar cakap dia uh, uh, dia bukan bukan cakap serupa bikin Ha, contohnya macam tu lah. Ataupun eh ni tak boleh main-main ni dengan Encik, Encik B ni. Okay. Kalau dia cakap A, kena A juga. Kalau B, kena B juga. Kalau C, kena C. Kalau tak nanti nama kau naik ke atas. Ha. Jadi kat situ, kita dah membentuk imej diri di hadapan orang. Melalui apa? Melalui kesantunan kita. ya yeah? Melalui cara kita berinteraksi. Okay. Jadi, jadi kesimpulan yang kita boleh ambil daripada kata-kata uh, tokoh-tokoh tadi ialah kesantunan merupakan ujaran kata-kata dan tingkah laku yang tidak menimbulkan konflik. Okey, kat sini konflik dengan sentiasa menjaga hati dan air muka pendengar. Mungkin kita boleh fikir sendiri uh, berapa banyak hati yang telah kita sakitkan. Berapa banyak perasaan yang telah kita lukakan sepanjang hidup kita dan adakah kita berkesempatan untuk memohon maaf daripada mereka. Ha, okay. Macam makan dalam kan? Okay. Tapi selagi kita hidup di pentas dunia, kita masih lagi ada peluang untuk meminta maaf dan memperbaik diri kita. InsyaAllah. Jadi terdapat empat ciri, ciri, ciri. ciri kesantunan berbahasa. Ya, Ada empat ciri kesantunan berbahasa. Yang pertama, pemilihan kata. Okey, perkataan bagaimana yang kita pilih apabila kita berinteraksi dengan orang lain? Adakah perkataan-perkataan yang menyejukkan hati? Adakah perkataan-perkataan yang sedap aja didengar? Walaupun memberi arahan, tapi orang yang mendengar arahan tersebut dengan rela hati nak buat arahan tersebut. Atau adakah kita memilih perkataan-perkataan apabila kita dengar, "Eh, kerja lagi." "Ala, kena buat lagi." Maksudnya, mungkin ada pemilihan perkataan kita yang Uh, tak sesuai dalam memberi arahan begitu juga nada suara ada orang nada suaranya asyik pitching tinggi saja okey walaupun dia nak cakap benda yang baik tapi disebabkan nada suaranya yang mungkin agak tinggi kuat okey menyebabkan orang salah sangka ingat dia marah okey mungkin penggunaan nada suara kadang-kadang orang kata alah dah aku cakap macam ni nak ubah macam mana tapi sebenarnya boleh melalui latihan. Maksudnya penggunaan nada suara yang sesuai dengan keadaan. Gerak laku. Jadi gerak laku ni tangan lah. Tangan ke badan kita. Bagaimana aa, tangan kita membantu perkataan yang kita ucapkan untuk orang lain berasa selesa dengan kita. Ya. Mungkin aa, dalam dari segi gerak laku, mungkin kalau kita bercakap pinggang ke, kalau kita duk tunjuk-tunjuk je, mungkin orang rasa tak selesa. Jadi banyak bahan-bahan bacaan yang boleh kita rujuk untuk melihat apakah gerak laku positif. Ya, ada banyak bahan di internet. Okey, seterusnya. Gaya dan ragam. Maksudnya bagaimana gaya kita bercakap dan cara kita bercakap tu. Ya, Ini ciri-ciri kesantunan berbahasa. Okey, seterusnya kita lihat pula jenis kesantunan. Okey. Jenis kesantunan, ada lima jenis kesantunan. Okey, ini kita buat uh, refleksi diri sebenarnya. Yang pertama kesantunan lisan. Kita biasalah kita bercakap, okey? Kalau kita tiada masalah untuk uh, bercakap, kita akan bercakap. Ya? Kesantunan, tapi kesantunan lisan dia ada dua, ya, verbal dan juga bukan verbal. Lisan ni maksudnya yang kita boleh tengok, ya, yang kita boleh tengok. Jadi kalau verbal yang melibatkan suara, suara kita, dan bukan verbal melibatkan tingkah laku kita. Seterusnya ada pula kesantunan penulisan dari segi tulisan. Yang ketiga kesantunan teknologi. Sekarang dah zaman teknologi. Jadi wujud uh, istilah ini kesantunan teknologi. Seterusnya kesantunan tingkah laku dan yang kelima kesantunan berpakaian. Okey. Nampak benda ni memang sehari-hari kita akan aplikasikan, kita gunakan, ya. Jadi kita lihat satu persatu. Yang pertama kesantunan lisan. Sama ada verbal ataupun bukan verbal. Okey. Jadi apa dia kesantunan verbal? Melibatkan percakapan dan pertuturan, penggunaan kata dan ungkapan yang sesuai dengan situasi. Contoh aktiviti komunikasi secara verbal, perbincangan. Okey. Kalau tadi dalam style pembelajaran yang Datuk Dr. Mahinda kongsikan, murid-murid berbincang dalam kumpulan. Tapi guru-guru pun berbincang dalam kalangan guru mungkin untuk menjayakan sesuatu projek atau untuk menyelesaikan apa-apa masalah ataupun uh, mungkin berbincang bagaimana cara untuk membantu murid-murid. Ya, jadi pasti ada perbincangan, ada pembentangan. Mungkin pembentangan kertas cadangan, mungkin ada perbentangan idea, pembentangan uh, cara untuk mengendalikan uh, merentas desa. Ya ada acara ucapan, ada mesyuarat, ada perbualan. Ini semua contoh aktiviti komunikasi secara verbal. Ya. Jadi, bagaimana kita nak santun dalam komunikasi verbal? Yang pertama, penggunaan bahasa halus. Bahasa halus ni, contoh yang paling mudah lah saya kongsikan di sini. Mengucapkan terima kasih, selamat petang datang, jemput masuk, sila duduk, beri salam. Ini semua penggunaan bahasa halus. Jangan rasa pelik kalau ada orang yang susah nak mengucapkan terima kasih. Okey. Memang ada orang yang berat sangat nak cakap terima kasih apabila dibantu oleh orang lain ataupun mendapat sesuatu daripada orang lain. Contoh paling mudah macam ni lah. Okey, pen, pensel. Okey. Kita tak ada pen atau pensil masa mesyuarat. Kemudian kita tanya orang sebelah, ada pen tak? Kawan tu pun bagi pen. Kita pun sambut dan terus tulis. Apa salahnya cakap terima kasih. Ya. Benda yang sangat mudah dan menggembirakan orang yang mendengarnya. Begitu juga selamat petang, ya, beri salam. Jadi, kita di sekolah memang kita letih, tak nafikan. Okey, keluar daripada kelas. Kebetulan kelas tu ada pula murid yang tak buat kerja sekolah. Jadi kita pun rasa pening kepala. Kita keluar daripada kelas. Semasa lalu, di laluan, nak masuk ke bilik guru. Berjumpa dengan kawan. Kemudian kawan tu pun cakap, Assalamualaikum. Ha, selamat petang, selamat pagi. Jadi daripada rasa geram, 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 geram dengan murid tadi. Apabila ada kawan yang beri salam macam tu. Dia akan tukar tau. Dia macam switch Swish uh, perasaan kita kalau tak banyak akan sedikit kita akan jawab ha, waalaikumsalam Okay, selamat petang jadi benda tu nampak sikit tapi memberi kesan yang besar kepada emosi dan yang paling senang sekali macam ni okay? kalau kawan-kawan uh, mungkin uh, tak biasakan lagi boleh biasakan pujilah kawan-kawan kita yang duduk sebelah meja ke ataupun jumpa berpapasan di laluan mana-mana. Eh cantiklah baju. Uh, beli kat mana baju. Eh cantiklah tudung. Uh, maksudnya kita puji penampilan mereka pada hari tersebut. Carilah sebab untuk memuji orang lain. Kerana kalau kita puji orang lain, kita akan menggembirakan orang tersebut. Kita tak tahu apa apa perkara yang pernah kawan kita lalui sepanjang hari tersebut. Tetapi kalau kita menerima pujian, kawan kita menerima pujian, Okey, sedikit sebanyak akan menggembirakan, membungakan rasa suka dalam hati. Ya, itu paling mudah sekali. Jadi puji-pujilah kawan yang ada di sekeliling, ya. Okey. Seterusnya yang kedua, penggunaan kata ganti nama diri. Okey. Penggunaan kata ganti nama diri, okey, kalau dalam bahasa Melayu kita ada kata ganti nama diri pertama, kedua dan ketiga. Ya. Ha, nanti saya akan tunjukkan, ya. Mungkin macam macam kelas tata bahasa, tapi taklah ni macam kita nak tengok balik saja penggunaan kata ganti nanti, ya. Kemudian ada panggilan kekeluargaan, ya. Along, angah, paklang, maanda, Uteh, busu. Ini semua merupakan kesantunan verbal apabila kita menggunakan panggilan-panggilan tersebut. Jadi uh, kalau uh, audience uh, ingat semasa PKP ingat tak kita ada Aa, apa kita ada abang Long, kita ada abang Ngah, se Malaysia. Ha. Jadi kenapa wujud perkataan tersebut? Kerana nak mewujudkan rasa kekeluargaan sekarang konsep keluarga Malaysia. Ha. Jadi kat situ pemimpin pada masa sekarang nak mewujudkan konsep tersebut. Jadi panggilan kekeluargaan digunakan. Ya. Jadi ini uh, ciri-cirinya. Maksudnya menggunakan bahasa halus kata ganti nama diri yang sesuai dan panggilan kekeluargaan. Dan kebanyakan sekolah, kebanyakan sekolah yang saya pergi, yang saya uh, bertugas sebelum ni dan sekarang pun, kita rasa lebih seronok, kita cikgu-cikgu lah. Kita cikgu-cikgu ya, sebab saya perasan dalam kalangan cikgu-cikgu. Kita suka, kita biasa panggil kalau yang perempuan lah. Yang lelaki, saya tak biasa, saya tak perasan. Kalau perempuan kita akan panggil kalau yang lebih tua kita panggil kakak. Kemudian yang yang muda mungkin kita panggil nama dia ataupun kita cakap ah, macam ni lah dek. Okay. Ataupun yang muda selalunya okay, dia akan panggil ah, kak macam mana nak buat laporan ni ya. Kita akan menggunakan panggilan kekeluargaan sebenarnya. Kakak, abang, adik. Ya. Apabila wujud rasa kekeluargaan, rasa mesra kat situ, ada unsur kesantunan kat situ. Jadi kita akan rasa seronok untuk menjayakan apa-apa yang kita buat bersama. Itu merupakan kekuatan guru di Malaysia saya rasa. Okey. Rasa kekeluargaan tu dalam banyak sekolah uh, wujud macam dalam kalangan guru sebab kita menggunakan panggilan kekeluargaan. Okey. Jadi apabila kita sentuh tentang kata panggilan Ya, tadi ada kata ganti nama, kemudian panggilan. Jadi akan wujud tentang bentuk sapaan. Bentuk sapaan Maksudnya macam mana kita nak menyapa seseorang tu? Jadi kalau secara lisan. Kalau bentuk sapaan komunikasi secara lisan, ada acara rasmi atau formal, ada acara yang tak rasmi atau tidak formal. Jadi maksud acara rasmi, mesyuarat, syarahan, ucapan, pidato, forum dan lain-lain. Dan tak rasmi, perbualan menerusi telefon, di kedai, di majlis kenduri, dalam pertemuan sosial dan lain-lain. Okey. Konsep dia macam ni yang mungkin kita boleh ubah sedikit dalam senario sekolah. Ya. Tadi kita, uh, tadi saya dah kongsikan maksudnya dalam kalangan guru perempuan, kita biasa gunakan kakak-kakak okay, ataupun adik. Itu dalam situasi tak formal. Kita mungkin boleh sikit ubah apabila berada dalam situasi mesyuarat. Mesyuarat guru contohnya. Kita panggil puan, kita panggil encik dan seterusnya. Maksudnya jangan gunakan dalam mesyuarat jangan gunakan kak kak okey ataupun mungkin kita panggil nama dia sahaja ya tak sesuai tapi kita selalu kalau dalam mesyuarat kita akan panggil cikgu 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 kan ah itu itu pun boleh menunjukkan amalan yang menunjukkan status sosial jadi cuma elakkan dalam mesyuarat kita menggunakan panggilan yang tak formal kerana mesyuarat merupakan acara rasmi okey seterusnya jadi apa yang penting di sini ialah apabila komunikasi verbal bahasa yang kita gunakan mudah difahami okey berunsurkan positif selesa didengar ataupun dibaca maksudnya dibaca tu kalau konteks tulisan ya dan sesuai mengikut konteks ya jadi kalau pemilihan perkataan ataupun cara kita bercakap tu mudah difahami Uh, unsur positif, orang dengar pun rasa selesa dan sesuai dengan konteks, kesantunan berbahasa akan wujud di situ dan semua orang berasa selesa. Okey, seterusnya. Kita lihat pula kesantunan penulisan. Jadi kat sini bentuk sapaan komunikasi secara tulisan. Okey. Ada uh, sama juga ada bahagian rasmi, ada juga yang situasi tak rasmi. Kalau bentuk sapaan komunikasi secara rasmi. Ah ha, kalau kita dapat surat rasmi, dapat surat mesyuarat, dapat surat arahan ke bengkel. Jadi tentulah bentuk sapaan yang digunakan mungkin tuan, puan, ya. Itu yang paling umum. Dan ini dalam konteks tulisan secara rasmi, surat kiriman rasmi, laporan, kertas kerja, ucapan rasmi, pidato, memo, minit mesyuarat dan kalau tak rasmi surat kepada rakan, ahli keluarga, ibu bapa dan lain-lain ya. Jadi maksudnya apa-apa sahaja bentuk tulisan, maksudnya nota, nota cinta ke apa itu tak rasmi. Okey. Seterusnya. Ini kata ganti nama diri. Ya. Okey. Ada tiga konteks ya. Diri pertama maksudnya orang yang bercakap, diri kedua orang yang diajak bercakap dan diri ketiga orang yang tak ada bersama orang pertama dan orang kedua. Orang pertama, contoh saya bercakap, saya guna saya, kami, kita, okey, itu untuk situasi formal. Kalau situasi tak formal, mungkin saya gunakan aku untuk orang yang rapat. Cakap, ah, aku nak pergi kedai lah lepas ni. Nak ikut tak? Ha, ah, saya gunakan aku. Jadi, itu untuk orang yang rapat lah. Untuk diri kedua. Awak, kamu, kalian. Ya, yeah? Awak, kamu, kalian. Maksudnya orang tu sedang bercakap dengan orang yang kedua. Cakap, okey, awak mahu ke mana? Aa, kamu nak ke mana lepas ni? Kamu faham tak? Okey, kalian boleh dengar cakap saya. Okey. Kalian merupakan istilah yang paling sesuai untuk menggantikan korang. Banyak kan dengar orang guna korang, korang, korang. Okey, korang nak pergi mana lepas ni? Korang dah buat ni? Eh, korang dah siap belum? Tolonglah kawan-kawan tukar korang kepada kalian ya kerana korang tu merupakan uh, dia bukan bahasa Melayu standard lah ya dan uh, dibimbangi generasi muda uh, seterusnya akan menganggap korang tu merupakan uh, kata ganti nama diri kedua yang betul dan memang ada saja murid-murid yang menggunakan korang dalam karangan Okey, seterusnya dia di ketiga. Dia, mereka, uh, dia, beliau, mereka. Dia maksudnya dia merujuk kepada orang biasa. Okey, yang tak ada di situ. Ah, dia akan datang ni. Dia akan uh, pergi ke sana. Okey, beliau merujuk orang yang dihormati. Okey, mungkin merujuk kepada uh, tuan pengetua. Uh, tuan pengetua akan ke majlis tersebut. Beliau kata, ha, beliau kata, kalau kita cakap secara tak formal mungkin nampak macam eh, beli, macam pelik cakap beliau tapi biasakanlah yang betul ya apabila bercakap sesama kawan guru pun kita biasakanlah guna beliau untuk merujuk kepada pengetua ataupun orang-orang yang kepada orang yang dihormati ya jadi kalau mereka diri ketiga dalam yang ramai bukannya uh, dia orang ya dia orang dia orang itu bukan perkataan yang betul untuk digunakan dalam masyarakat kita. Tapi dah menjadi kebiasaan. Ya. Okey. Seterusnya. Kita lihat kepada panggilan hormat berdasarkan pangkat atau status dalam masyarakat. Yang ini gelaran ada. Maksudnya ada bentuk gelaran pergaulan formal. Ada gelaran warisan ada gelaran kurniaan kerajaan, gelaran kurniaan ihtisas, gelaran keagamaan. Saya tak berniat nak terangkan satu-satu secara terperinci. Tapi kalau contoh gelaran pergaulan, pergaulan formal, puan, tuan. ya. Yeah. Gelaran warisan. Gelaran warisan ni selalu kita jumpa kalau kat Kelantan, uh, ni, uh, ni uh, kemudian raja. Okay, Raja Ali bin Raja Ahmad. Uh, raja tu gelaran warisan. Kemudian ada juga gelaran kurniaan kerajaan ni seperti Datuk, Datuk Sri, Tan Sri ya. Ah gelaran kurniaan ikhtisas. Okey, kalau ikhtisas ni contohnya profesor, doktor ya. Gelaran keagamaan ni contohnya kita kata haji ya. Haji, hajah ni gelaran keagamaan. Okey, seterusnya. Jadi yang ini <coughs> Saya cuma nak sentuh yang ini saja. Gelaran pergaulan formal. Okey, tuan. Okey, bila masa kita guna tuan? Digunakan untuk lelaki yang lebih tinggi pangkatnya daripada kendiri, Maksudnya daripada diri sendiri dan orang lelaki bergelar haji, tuan haji, tuan doktor, tuan profesor ataupun tuan sa'id. Ya. Yeah. Dan encik dan cik boleh digunakan untuk orang lelaki yang lebih tinggi pangkatnya daripada kendiri seperti encik Ahmad atau cik Ahmad. Ya. Yeah. Puan untuk perempuan sahaja. Yang pangkatnya lebih tinggi daripada kendiri dan perempuan yang mempunyai gelaran. Seterusnya saudara. Uh, saudara ni boleh digunakan untuk lelaki atau perempuan ya. Uh, dalam situasi uh, majlis formal, mesyuarat ya. Dan saudari untuk perempuan sahaja. Jadi ini merupakan gelaran pergaulan formal yang kita perlu biasakan. Jangan panggil bro sis ya. Itu tak sesuai. Okay. Terusnya, kita pergi kepada kesantunan teknologi, teknologi. maksudnya benda yang kita gunakan sekarang. Okey, ini kita biasa, kita biasa nampak. Okey, teknologi sebagai wahana komunikasi. Kita dah memang uh, kita kata uh, dalam era teknologi dan kita mungkin susah nak nak berkomunikasi secara berkesan kalau tak ada WhatsApp, kalau tak ada Telegram. Dan kalau umur yang lebih kurang macam saya, 40-an nak masuk 50, kita selalu suka guna Facebook. Okay. Dan yang ini merupakan wahana komunikasi yang lain-lain di negara lain. Contohnya kalau WhatsApp ni, WhatsApp tak ada dekat negara China. ya, eh? Dia gunakan sistem, dia gunakan wahana yang lain. Tapi kalau kita kat Malaysia, kita biasa guna WhatsApp, kita guna Facebook, kita guna mungkin Messenger, kita guna Telegram. ya. Yeah? Twitter pun biasa. Baiklah. Ah kita teruskan ya. Okey, tadi selinganlah. Mungkin ah guru tersebut menyertai 2-3 program ya. Okey, jadi seterusnya kita lihat yang keempat. Tadi kita dah lihat kesantunan teknologi. Jadi nanti kita akan lihat apa isu yang timbul dalam dalam kesantunan teknologi itu ya. Sekarang kita lihat kesantunan tingkah laku. Okey, untuk kesantunan tingkah laku kita lihat beberapa gambar yang saya ambil daripada internet. Okey. Apabila kita lihat gambar ni kan. Okey, ada seorang gambar yang mungkin uh, termenung, okey, dan seorang lagi mungkin sedang mendengar. Sebenarnya kadang-kadang dalam kita berkomunikasi ataupun dalam kita berinteraksi dengan kawan-kawan uh, dan kawan-kawan guru lah contohnya Kadang-kadang menjadi pendengar yang baik itu Dah mencukupi untuk menggembirakan orang yang bercakap Kadang-kadang kawan kita dia nak luah saja perasaan. Dia nak uh, dia nak cakap ketidakpuasan hati dia, mungkin dia ada masalah, mungkin dia ada perkara yang dia tak puas hati dan kita hanya bertindak sebagai pendengar. Pendengar yang baik itu sangat diperlukan uli, oleh semua orang, ya. Jadi kat sini bagaimana cara kita nak meng uh, aplikasikan kesantunan berbahasa mungkin dari segi gerak-geri kita. Cara pandangan mata kita Cara tangan kita Bagaimana kedudukan tangan kita Bagaimana kedudukan Bagaimana badan kita Yang menunjukkan Kita prihatin dengan Apa yang dia dengar Kita fokus apa yang dia nak Luahkan Ya Okey seterusnya Kita lihat gambar yang kedua Okey contohnya lah Contoh kalau lah kita Kita ni yang perempuan ni Kemudian yang ini lelaki ni Lelaki ni merupakan orang yang Mendengar apa yang kita luahkan. Jadi kalau seseorang sedang bercakap dan orang yang di hadapan yang sepatutnya mendengar menunjukkan muka yang menunjukkan rasa tak berminat, jadi tentulah kesantunan berbahasa tak akan berlangsung, tak akan berlaku di sini oleh pendengar. Ya? Jadi kita apabila kita nak menjadi pendengar yang baik ataupun kita cuba nak membantu kawan kita yang mungkin mengalami masalah ataupun nak meluahkan perasaan. Jadi uh, gerak geri kita maksudnya kesantunan uh, tak verbal kita yang bukan verbal tu sangat memainkan peranan. Kadang-kadang tak perlu cakap apa-apa pun tapi cukup mengangguk, senyum dan menunjukkan uh, mata kita, muka kita yang kita berminat nak dengar, yang kita fokus dengan apa yang nak sampaikan tu pun dah cukup ya. Okey, seterusnya. <coughs> kita lihat gambar ni. Ada seorang sedang bercakap dan kakinya di atas. Okey. Dan ni uh, sedang pegang, pegang kertas dan seorang lagi berdiri dan cekap pinggang. Jadi kalau kita lihat kat sini tentulah komunikasi uh, yang tak positif sedang berlaku. Jadi kita boleh lihat mungkin kat sini mungkin dia sedang marah, mungkin yang duduk tu mungkin uh, bos ataupun orang yang lebih tinggi uh, kedudukan uh, apa status pekerjaannya dan yang ini mungkin sedang mendengar. Tapi kita nampak sendiri, kita tengok pun kita rasa mm, tak elok lah macam ni. Kaki di atas dah tentulah Menunjukkan tak sopan, pelakuan tak sopan. Dan kita nampak memek mukanya, dan mungkin kita beranggapan dia sedang memarahi orang yang di depan. Tapi orang di depan pun bercakap pinggang. Jadi kita mungkin tak tahu apa yang sedang cakap, tapi mungkin kita, mungkin yang kita berada di uh, cermin ataupun kita nampak mereka sedang berkelakuan begitu, kita pun rasa ada sesuatu yang tak kena berlaku di situ, ya. Yeah? dan kalau dalam budaya kita sendirilah dalam budaya rakyat Malaysia meletakkan kaki di atas meja merupakan satu tindakan yang tak sopan ya okey jadi kita lihat kat sini ini gambar ini pula tentang situasi kita andaikan lelaki yang besar tu sebagai seorang guru yang berbaju merah jambu tu mungkin murid-muridnya ya jadi dalam situasi kelas jadi cikgu ni Uh, kalau kita lihat uh, kontak matanya, riak mukanya yang gembira, kemudian muridnya pun melihat dengan uh, dengan kita kata dia percaya dengan guru dia, dia pun tepuk tangan guru dia. Jadi kat sini betapa besarnya peranan guru ataupun orang yang lebih dewasa untuk membina kepercayaan kepada kanak-kanak ataupun orang yang ada di sekeliling, ya. Jadi kita sebagai seorang guru lah kan. Kita sebagai guru jadi segala apa yang kita katakan, segala gerak geri kita akan memberi kesan, akan membentuk imej kita di hadapan orang yang sedang mendengar kita bercakap. Okey. Terusnya yang kelima. Kesantunan berpakaian. Di sini saya cuma nak sentuh. Apabila kita bercakap tentang kesantunan berpakaian merujuk kepada jenis pakaian, fashion pakaian solekan. Kalau solekan ni maksudnya merujuk kepada perempuan lah. Tapi sekarang lelaki pun ada yang bersolek kan. Okay. Jadi kat sini jenis pakaian. Jadi kita sebagai penjawab awam, kita kena tahu apa pakaian yang sesuai untuk ke sekolah. Apa pakaian yang sesuai apabila kita uh, berada di luar. Dan bagaimana fashion pakaian yang sesuai. Ya, yeah. Semuanya benda ni dah termaktub pun dalam pekeliling. Ini saya beri contoh kat sini. Saya petik. Daripada pekeliling ikhtisas bilangan 6 tahun 1985 tentang peraturan pakaian guru di sekolah atau pensyarah di mata perguruan, politeknik dan lain-lain. Jadi ada dinyatakan apa yang boleh dipakai. Contohnya kalau pakai skirt tak boleh di atas lutut. Tidak dibenarkan memakai contohnya jubah ke sekolah ya. Jadi mungkin kat situ ada tafsiran yang berbeza. Cuma yang paling penting cikgu, apabila cikgu yang mengajar di uh, sekolah menengah contohnya, uh, ya kita kena ambil kira juga betapa murid-murid kita itu sudah meningkat dewasa dan mereka pun mempunyai pandangan mereka sendiri. Dan apa yang kita pakai itu merupakan kesantunan berpakaian kita. Adakah sesuai untuk kita pamerkan imej guru kita kepada murid-murid. Jangan sampai pakaian yang kita pakai mengganggu tumpuan mereka untuk mengikuti sesi pembelajaran yang ingin kita laksanakan. Jadi paling senang kita ikut saja berkeliling, ya. Kita ikut apa yang dah ditetapkan oleh uh, oleh uh, majikan kita lah, oleh KPM, ya. Yang penting sopan dan sesuai dengan budaya di negara kita tu yang paling penting. Jadi uh, mungkin kita pernah nampak, mungkin kita pernah uh, tentulah kita pernah lihat kan. Mungkin ada pakaian-pakaian mungkin ketat, yang seksi, yang singkat. Bukan saja dalam kalangan guru-guru perempuan ya, guru lelaki pun kadang-kadang ada yang pakai ketat, ada yang menampakkan otot-otot. -ot badannya. Jadi benda tu semua terutama kalau murid-murid uh, sekolah menengah. Uh, jadi tak sesuai untuk kita pamerkan sebagai pendidik. Ya. Jadi kita sama-sama uh, menjaga imej diri kita sebagai guru. Okey. Seterusnya, kita sebenarnya dah pergi kepada bahagian yang akhir ya, tentang isu kesantunan berbahasa ya yeah. ini sebenarnya yang paling penting yang kita nak uh, yang kita nak bawa balik selepas uh, program kita hari ini iaitu tentang isu bahasa isu budaya dan isu sosial yang wujud dalam kesantunan berbahasa okey <coughs> jadi ada tiga benda ni isu bahasa isu budaya isu sosial sekarang kita lihat yang pertama isu bahasa. Okey. Cikgu-cikgu bahasa terutamanya cikgu-cikgu bahasa Melayu memang dia akan uh, pening sikit kepala wujudnya masalah bahasa rojak, bahasa singkatan, bahasa kasar. Kalau dalam penulisan tak kiralah penulisan pada peringkat sekolah rendah atau sekolah menengah memang akan wujud bahasa rojak, ada wujud bahasa singkatan bagaimana murid-murid di sekolah boleh menggunakan perkataan-perkataan tersebut sudah tentulah akibat komunikasi seharian mereka di luar. Pengalaman mereka di luar, penggunaan perkataan-perkataan mereka di luar dibawa ke dalam kelas dan digunakan dalam penulisan karangan mereka. Tak kiralah karangan ke, penulisan ayat ke, ya, ataupun percakapan mereka. Semuanya perkara di luar akan dibawa ke dalam kelas. Dan kita sebagai guru pun kadang-kadang kita memang ada banyak kekangan kerana murid kita contohnya ada 40 orang. Ada 40 orang murid yang lahir daripada 40 keluarga. Kita tak tahu bagaimana cara keluarga tersebut mendidik anak tersebut, bagaimana penggunaan bahasa murid tersebut di rumah. Kita pun tak tahu bagaimana cara mereka berkomunikasi di rumah. Tapi kita apabila kita berada di depan murid kita murid akan bertumpu, akan tumpu, memberi tumpuan kepada diri kita jadi itulah masa yang paling sesuai untuk seseorang guru menggunakan bahasa yang betul bukan bahasa rojak bukan bahasa singkatan dan bukan bahasa kasar bayangkan kalau budak-budak di rumah ada 40 orang murid ni mereka ada pelbagai latar belakang kan Kemudian kita di depan seorang guru kita ni seorang pendidik tapi kita menggunakan bahasa rojak kita menggunakan bahasa kasar apabila berinteraksi dengan murid-murid dah kat rumah macam tu ditambah dengan kita pun sama juga jadi di mana nilai kesantunan yang anak-anak didik kita akan ambil di mana mereka nak dapat nilai kesantunan tu ya jadi uh, Mudah-mudahan kita guru-guru di Malaysia akan mengamalkan kesantunan berbahasa yang baik apabila berada di depan murid-murid. Ya. Kalau di belakang murid contoh sesama kawan, kita boleh kita boleh berinteraksi tapi tentulah kalau kita berinteraksi dengan baik dengan kawan-kawan nak mewujudkan kesantunan dan akan pasti mewujudkan keharmonian. Kalau kita duk menjerit-jerit kat kawan, kita duk bergaduh dengan kawan-kawan satu sekolah, tentu tak mewujudkan kesantunan dan apatah lagi apabila dilihat oleh Murid-murid tentu tak manis dan tak ada contoh yang baik mereka nak ambil. Jadi sekurang-kurangnya kalaulah dalam keluarga murid-murid tu mereka tak mengamalkan kesantunan berbahasa. Tetapi apabila di sekolah guru-guru mengamalkan kesantunan berbahasa. Jadi daripada guru-guru itulah -guru murid-murid akan ambil contoh teladan. Okey. Jadi apa maksud bahasa rojak ni? Bahasa rojak ialah amalan beralih kod mencampurkan pelbagai bahasa dalam satu pertuturan yang serupa. Okey, walau bagaimanapun bahasa dasarnya ialah bahasa Melayu ataupun apa-apa bahasalah sebenarnya ya. Tapi kalau konteks bahasa Melayu ni, contoh dia macam ni. Pencampuran bahasa Melayu dengan bahasa Inggeris atau bahasa Cina atau bahasa Tamil. Jadi dia bertukar-tukar, bercampur-campur. Contoh macam ni lah. Uh, yang paling ketara dalam masyarakat Malaysia kita. Kita selalu campurkan bahasa Melayu dan bahasa Inggeris benda tu dah jadi macam biasa. Dan kalau tak masukkan bahasa Inggeris macam rasa tak hebat, macam tak macam tak apa? Macam tak ada standard lah orang kata ya. Bukan saja pada peringkat sekolah tapi kita lihat sendiri contoh-contohnya pada peringkat atasan, pada peringkat yang tinggi masih berlaku percampuran kod secara berleluasa. Jadi benda sini benda macam ni memang sangat menyukarkan untuk guru-guru menunjukkan nak cari contoh Siapa contoh yang baik untuk kita tunjuk kepada murid-murid kita? Contoh kalau kita kata, ah tokoh ni menggunakan bahasa Melayu yang bagus. Tokoh ni menggunakan bahasa Inggeris yang bagus. Apabila dia bercakap bahasa Inggeris, bahasa Inggeris okay. dengan lengkap, dengan tata bahasa yang baik. Dan tokoh ni uh, apabila bercakap dalam bahasa Melayu, dia menggunakan bahasa Melayu yang baik. jadi susah nak cari dekat Malaysia ni. Ya. Okey. Seterusnya, ni contoh saya ambil juga daripada uh, dari internet ya. Contohnya di sini. Ni di situasi yang selalu kita jumpalah. Okey, saya bacakan di sini ya. You semalam pi mana? I waiting for you so long man. I think you tak best lah sebab tak tunggu aku. Jadi kita nampak percampuran kod kat sini. Okay. You, P, P ni merupakan bahasa daerah. Ya selalu mungkin uh, kita gunakan di utara. Okay, I waiting for you so long, man. Okay. Dan dekat sini, yang kawan yang mendengar ni, lebih baik makan rojak daripada guna bahasa rojak. Punya kucing ni pula, okay. bahasa menunjukkan bangsa. Jadi kat sini isunya ialah jangan rojakkan bahasa Melayu dengan Inggeris. Uh, mungkin mungkin ini, ini impian lah. Okay. Impian semua guru bahasa Melayu supaya bahasa Melayu digunakan dengan Baik. Kalau tak dapat 100% dalam situasi tak formal, sekurang-kurangnya dalam situasi formal, dalam mesyuarat yang menggunakan bahasa Melayu, dalam apa-apa aktiviti bahasa Melayu, penggunaan bahasa Melayu yang baik digunakan sepenuhnya tanpa percampuran kod. Maksudnya tak switch kod. Maksudnya tak ada campur kod bahasa Melayu dan bahasa Inggeris. Tapi susah nak jumpa. Kecuali kalau orang tersebut baca teks ucapan. Baca teks ucapan penuh bahasa Melayunya. Okey. Jadi mudah-mudahan akan wujudlah pemimpin-pemimpin yang menggunakan bahasa Melayu dengan lancar dengan aa, baik dan aa, kita kata me menggunakan bahasa Melayu menjadi contoh kepada masyarakat kepada generasi muda kita betapa indahnya bahasa kebangsaan kita, ya. Yeah. Okey. Ini tadi kita lihat contoh di uh, tepi di kedai makan. Maksudnya dalam situasi masyarakat biasa. Tapi cuba kita lihat yang ini. Ya. Let's makan until kenyang. Kemudian mak dia marah. Aiman kenapa cakap bahasa Rojak ni? Kemudian Aiman kata. Aiman ikut tu. Maksudnya di mana kah anak tersebut nampak? Dia nampak di papan tanda. Kadang-kadang keluarga tersebut, ibu bapa atau penjaga dah menekankan tentang pentingnya menggunakan bahasa Melayu. Nak cakap bahasa Inggeris? Cakap bahasa Inggeris sepenuhnya. Nak cakap bahasa Melayu, guna bahasa Ing bahasa Melayu sepenuhnya. Okey? Tapi kat sini ibu bapa tak boleh nak kawal penggunaan papan tanda yang berserakan di sekeliling. Di kedai-kedai, di apa? Ah, signboard besar di tepi lebuh raya ataupun risalah-risalah. So, tak boleh nak kawal ya. Yeah. Jadi ini penggunaan bahasa Melayu, ini pun bahasa rojak lah, ya. Yeah. Dan kita lihat contoh yang ketiga. Okey. Ini isu bahasa Inggeris lah, ini isu bahasa Inggeris tapi boleh juga dikaitkan se sebagai penggunaan bahasa rojak dengan Melayu, ya. Yeah. First. <coughs> Ni cikgu sains, ya. Yeah. First disturb disturb the water. Second, throw the water little little into the uh, uh, balang. Dekat sini masa ni masa isu uh, penggunaan bahasa Inggris dalam uh, mata pelajaran sains lah contoh di sini ya. Jadi kat sini uh, memang mungkin isunya ialah uh, kurangnya penguasaan guru yang mengajar sains tapi diminta uh, untuk mengajar dalam bahasa Inggris. Maksudnya dia kurang penguasaan bahasa Inggris tapi diminta untuk mengajar dalam bahasa Inggris. Ya. Yeah. Jadi kita kita cuba fikirlah benda ni memang berlaku ya. Uh, dan ini dalam situasi di sekolah. Okey. Tiga contoh yang saya bawa tadi, yang pertama dalam masyarakat. Contoh gambar yang kedua tadi uh, oleh media massa dan ini contoh yang ketiga di sekolah, dalam pendidikan. Jadi uh, bagaimana jadi nanti kan apa yang kita boleh bayangkan murid-murid kita bahasa Melayu tak semenggah mana, bahasa Inggeris tak dapat mana. Yang dikejar uh, tak dapat Yang dikendung perciciran Tulis karangan bahasa Melayu pun tak Tak bagus Tulis dalam bahasa Inggeris pun takut-takut Dan tak betul ya? Jadi kita harap kita tak nak benda ni berlaku ya? Bahasa Melayu tulis dengan baik Bahasa Inggeris tulis dengan baik Sesuatu kita kena buat supaya Murid-murid kita Anak-anak didik kita dapat menggunakan Bahasa sebanyak mana Bahasa dengan baik Okey dan ini contoh satu lagi. Tadi penggunaan bahasa Melayu bahasa Inggeris. Kita lihat contoh yang ini pula. Itulah saya dah habak. hang tak mau dengar. Jangan campur adukkan bahasa Malaysia dengan bahasa Inggeris. Ini undang-undang sekolah, hang tahu. Kemudian tengok murid di belakang. Aduh, cikgu pun guna bahasa daerah boleh pula. Okey. Jadi kat sini, uh, adakah menjadi kesalahan apabila cikgu menggunakan bahasa Melayu dan di selang-selikan dengan dialek. Kadang-kadang ada sebutan lah. Okay. Pada pendapat saya bergantung pada konteks. Kalau dalam konteks di dalam kelas, memang guru-guru sepatutnya menggunakan sebutan uh, bahasa Melayu standard. Tapi kalau di luar, kita gunakan saja bahasa daerah ataupun bahasa selangor yang kita ada. Tak ada masalah. Tetapi dalam konteks, di dalam kelas ataupun dalam situasi formal Kita kena guna bahasa Melayu yang standard Perkara ini pun memang saya tekankan kepada murid-murid uh, uh, Pelajar-pelajar siswa guru saya Saya kata sebab mereka akan menjadi guru bahasa Melayu Jadi saya kata kalaulah sekarang Kalau kamu bercakap ada slang negeri kamu uh, Ada slang yang susah kamu nak buang Kamu kena usaha dari sekarang Masih boleh lagi Kamu akan 4 tahun berada DIPG. Di Jadi usaha untuk buang slang. Kalau buang slang bukan bermaksud kamu lupakan negeri kamu ataupun kamu aa, tak sedar asal-usul. Tidak. Tapi kita sebagai guru bahasa Melayu kena gunakan sebutan yang betul. Sebut bulat-bulat. Kerana kalau bukan guru bahasa Melayu yang sebut dengan betul, bagaimana murid-murid nak dapat pembelajaran bahasa Melayu yang betul. Jadi Uh, guru merupakan suri teladan yang paling baik di sekolah. Okey. Jadi, seterusnya masalah yang paling besar disebabkan oleh adanya komunikasi teknologi semua orang nak cepat. Penggunaan bahasa singkatan. Penggunaan ejaan yang disingkatkan daripada ejaan sebenar secara cacah merbah. Maksudnya tak ada sistem. Sukati dia nak tulis apa. Banyak digunakan dalam komunikasi secara teks melalui pesanan melalui mesej pesanan ringkas, WhatsApp, Telegram dan penulisan di media sosial. Jadi ini contoh, antara contoh bahasa singkatan, tulisan singkatan yang digunakan. Saya rasa mungkin kita tak guna kot, cikgu-cikgu. Okay, selalu yang guna ni budak-budak muda lah. Tapi kalau ada antara kita yang guna, aa, jadi kita mungkin kena kena jangan buat lagi lah. Ya? Jadi ini antara contohnya. Okay, B4, maksudnya B4. Okay, BBFN. Bye-bye for now. Okay, contoh saya ambil terus. Eh. Ya. Okay, contoh F, 2F, face to face. Okay, dan seterusnya. GFBF Ha, ni mungkin dah biasa guna lah orang kan. Dan IDK, I don't know. Okay, sama ada. Sama ada uh, puan-puan, tuan-tuan. Percaya ataupun tidak. Uh, ada murid yang apabila contoh eh dia tanya macam ni. Uh, apa yang berlaku tadi? Ada murid yang menjawab IDK. Dia jawab IDK. Bukan dia jawab I don't know atau saya tak tahu. Dia jawab IDK, cikgu. Jadi kita yang tak biasa dengan bahasa singkatan, kita akan tanya balik, IDK perkataan apa tu? Apa maksud IDK? IDK, I don't know. Jadi nampak tak? Daripada hanya sekadar tulisan singkatan tapi mereka bawa kepada verbal dan bercakap dan difahami oleh kanak-kanak yang biasa guna masih kelompok dia, dia dia tahulah dia dia faham okey idk idc okay. idc okey IDC. Uh, okey, kamu perasan tak kawan kamu tadi uh, dah makan ke belum? IDC. Dia saya saja macam nak gurau-gurau lah. IDC cikgu. Apa pula IDC? I don't care. Hmm. Jadi daripada perkataan ejaan singkatan dia gunakan untuk percakapan secara verbal. Okey. Ini juga ini contoh penggunaan simbol eh. Aa, campuran angka, simbol dan huruf. Ni contohnya. Okey, dulu mungkin kita gunakanlah happy smile semua benda ni. Jadi ni macam-macam perkataan yang kita pun tak faham, hanya mereka saja yang tahu, ya. Okey, ini pun sama juga. Contoh Okey, kosong dan juga X. Rupanya otak. 6 dan juga T. 6, T. Okey, 6 okay. Nam, okay. Nam dengan T. Nanti. Macam mana wujud nan pun tak tahu. Dia ambil daripada 6. Eh? Kemudian AQ ni biasa. Biasa ni biasa saya nampak. Merujuk pada aku. Yang ini paling saya tak faham. B, 2, B, 2, B. Rupanya ber, 2, B, 2, B. Okey, ni B untuk ber. Ni 2, 2. Ber, 2, B, 2, B. Asap ni kita biasa guna juga. Ya? As soon as possible. Okay. Sepatutnya kalau dalam bahasa Melayu, kita guna secepat mungkin. ya. Tapi mungkin sebab nak cepat sangat, asap. Tapi ada juga yang tanya, asap apa? Ya? Terus ni ni, situasi. Situasi. Ni sekarang, setuju. S-E-7. Setuju. Sepatutnya ni, tujuh dia buang H, dia jadi setuju. Ya, yeah, suka-suka dia je. Kalau ni Shuben, ha, ni biasalah orang gunakan dia kan Shuben, satu ya, yeah, untuk menunjuk kepada husband, kemudian satu ya. Yeah. Jadi sebenarnya dari contoh dia contoh orang kata satu tu sebenarnya daripada verbal. Okey, mungkin ada masalah untuk menyebut S ataupun kadang-kadang yang saja-saja untuk gunakan perkataan tersebut tapi boleh dibawa kepada penulisan dan malangnya dibawa kepada penulisan secara formal maksudnya penulisan di dalam kelas ya yeah. okey dan ini contoh penggunaan apabila dalam bahasa kasar ya yeah. bahasa kasar yang sangat berleluasa di media sosial ya yeah. contoh kat sinilah ya yeah. saya ambil contoh ni pun saya ambil contoh ni dari dari internet okey contoh hello dia tanya rapid KL ya yeah. Asra PKL. Bas 753 ni uh, a pergi ke apa? 3 jam uh, ni uh. Jadi uh, kita yang baca pun rasa kita rasa tension tau. Kita rasa rasa tak seronok bila kita baca. Ya. Yeah? Jadi kemudian a uh, Asra PKL menjawab, "Hai, boleh gunakan bahasa yang sepatutnya semasa berinteraksi." Dan satu lagi dia pun menjawab cakap elok-elok bukan masuk otak pun. Okay. Bukan masuk otak kau pun. Ya. Yeah? Jadi perkara-perkara macam ni yang sangat membimbangkan. Adakah generasi begini yang kita nak lahirkan? Takkanlah kita nak biarkan anak muda kita, anak-anak kita, murid-murid kita menggunakan lengguk bahasa sebegini apabila menulis dan bercakap. Ya. Kenapa sampai berani mereka menulis begini secara terbuka di media sosial? Sebenarnya apa yang berlaku dalam masyarakat kita? Apa yang berlaku kepada rakyat Malaysia yang terkenal dengan sopan santun? Di mana kesantunan berbahasa mereka? Ya. Okey. Seterusnya, okey. Yang ini kerana kita hidup berbilang bangsa. Okey, kita silang budaya, istilah yang popular sekarang silang budaya, ya. Yeah. Jadi, lihat kat sini. Tadi kita kata uh, yang dalam uh, secara berkomunikasi kan, ya. Yeah. Jadi ini budaya. Apa maksud dia? Penilaian terhadap konsep kesantunan bergantung kepada budaya atau perbuatan yang ditarifkan santun dalam masyarakat masing-masing, sama ada melalui tulisan maupun tulisan. Jadi yang nak saya kongsi di sini ialah kesantunan berbahasa ni bergantung kepada bagaimana kesantunan dalam masyarakat tersebut. Contoh yang saya beri tadi yang tentang uh, gambar seorang perempuan yang memberi komen pada Rapid KL tu okay dalam budaya kita benda tu tak sopan dan saya percaya bukan dalam budaya Malaysia saja budaya negara lain pun tak sopan uh, tetapi dalam sistem sapaan dalam panggilan ya dalam panggilan mungkin dalam budaya kita apabila kita bercakap dengan orang yang lebih tua kita okay contoh ibu dan ayah kita akan sebut nama kita akan sebut mak ayah a uh, baba papa Mama, mami itu cara seorang anak memanggil ibu dan ayahnya. Tetapi di budaya yang bukan Malaysia, mungkin memanggil nama ibu atau ayah itu mereka boleh terima. Sebab tu dekat sini dinyatakan sebenarnya kesantunan itu ditakrifkan oleh masyarakat masing-masing. Ya, maksudnya bergantung kepada masyarakat budaya masyarakat itulah. Jadi sekarang yang kita bincangkan dalam konteks negara kita lah, negara kita Malaysia. Jadi menurut Awang Sarian, kesantunan berbahasa merupakan salah satu ciri penting bagi bangsa yang bertamadun. Kalau orang ada tamadun, dia ada kesantunan. Dan diukur berdasarkan kepatuhan seseorang pengguna bahasa itu terhadap peraturan-peraturan yang telah ditetapkan dalam sesebuah masyarakat. Sama ada kita sedar ataupun tidak, kita hidup dalam masyarakat, kita ada norma-norma ataupun peraturan-peraturan yang kita dah ikut daripada dulu sampai sekarang. Yang menepati ciri-ciri kesantunan. Ya? Mari kita lihat isu budaya. Ya? Contohnya kat sini. Ya? Penggunaan kata panggilan dan kata ganti nama diri yang tak sesuai berdasarkan konteks situasi. Jadi contoh kat sini. Ini menurut kajian uh, Zulkifli dan dan Ashraf uh, uh, mereka mendapati uh, penggunaan kata ganti ada yang menggunakan kata ganti nama diri aku kau kemudian ada saya awak okey dekat sini dekat sini ya dalam ayat yang kedua akhir murid bukan melayu pula lebih selesa menggunakan saya kamu dalam proses komunikasi uh, sedangkan uh, murid Melayu dia lebih ah uh, selesai menggunakan uh, saya awak ya hasilnya kegagalan murid menggunakan kata ganti nama yang tepat boleh menggugat keharmonian dalam hubungan antara etnik dia macam ni ada wujud situasi seorang so, murid bersyakap dengan gurunya ah uh, cikgu aku nak pergi aku nak pergi jamban cikgu aku nak keluar Maksudnya murid tersebut menggunakan kata ganti nama diri pertama aku yang tak sesuai apabila bercakap dengan guru. Jadi kita sebagai guru, kita bagi tahu secara santun kepada murid tak sesuai cakap aku dengan cikgu. Kalau kamu nak cakap dengan cikgu, kamu guna saya. Pada murid tersebut mungkin penggunaan aku tak salah. Sebab itu yang dia gunakan biasa di rumah atau dengan kawan-kawan. Dan apabila dia pergi di sekolah, dia rasa aku tu betul. Tapi rupanya dalam budaya, dalam adab berbahasa Melayu, aku kita tak gunakan untuk orang yang lebih berusia atau yang dihormati atau tinggi pangkatnya. Jadi kita sebagai guru bukan kita terus marah. Bukan kita terus hentam murid tu. Okey. Tapi tugas kita ialah untuk membetulkan murid tersebut dengan cara yang santun memberitahu kepada mereka. Jadi mudah-mudahan mereka akan berubah. Selalunya murid akan cepat berubah. Dia akan cepat tukar. Atau kita kata, eh mana boleh cakap aku. Cuba cakap saya. Ulang balik ayat tu. Ha, murid tu kan sebut. Tapi itu juga tadi penggunaan jamban. Ya. Nanti kita akan lihat itu ialah merupakan antara perkataan yang tak sesuai untuk kita gunakan dalam percakapan seharian. Jadi penggunaan kata ganti nama diri ini merupakan antara isu yang kita kena betulkan dalam masyarakat kita. Okey, seterusnya. Yang kedua, tidak peka dengan perkataan dan tindakan yang boleh menyinggung perasaan. Contoh, ini contoh ya. Sebab kita dalam masyarakat berbilang kaum. Okay. Ini yang secara asas kerana pernah timbul isu dulu. Dalam teks Komsas Bahasa Melayu. Ya. Memanggil orang India sebagai keling. Memanggil orang Cina sebagai sepet. Menggunakan istilah jakun. Jadi konsep dia begini. Apabila kita nak hidup dalam keadaan yang harmoni kita kena tahu budaya pelbagai bangsa dalam negara kita. Kalau ada perkataan yang orang tu tak rasa selesa, jangan gunakan. Contohnya, kalaulah macam contoh orang Melayu di Malaysia, Melayu maksudnya orang Islam. Dan orang Islam dia tak dia tak makan babi. Okay? Jadi, kalau bangsa lain, agama lain, dia tak tahu tentang perkara tersebut. Ya. Mungkin dia bawa uh, apa bekal roti yang ada unsur daging tersebut dan dia mungkin mempelawa kawannya. Ini kerana tak faham, ya. Jadi sebab itulah kita sebagai cikgu kita kena memberi contoh yang baik kepada murid-murid dan memberi tahu perkara yang betul. Okey, apa yang boleh, apa yang tak boleh dengan cara yang santun. Bukan cara yang tak sesuai ya. Kerana kadang-kadang benda ni benda sensitif dan lagilah zaman sekarang sikit-sikit tular, sikit-sikit tular ya. Uh, telefon di sentiasa di tangan. Jadi benda tu akan cepat tersebar bukan saja di daerah tempat kita mengajar, bukan saja di negeri tempat kita bermastautin, tetapi di seluruh Malaysia, di seluruh dunia. Jadi kena hati-hatilah ya. Jadi kita cuba Elakkan perkataan-perkataan ataupun istilah-istilah yang menggugat ketenteraman dalam masyarakat. Okey, seterusnya. Penggunaan istilah tabu. Istilah tabu ni maksudnya ialah bahasa larangan iaitu ungkapan yang lebih berunsurkan negatif, lucah dan tak sopan. jadi kat sini tabu ni boleh merujuk kepada bahasa kasar ataupun bahasa kesat. Jadi kita tengok contoh. Ini istilah-istilah yang tak sesuai untuk kita cakap dalam percakapan sebenarnya. Ya, contoh ya, jamban. Lebih halus kalau kita guna tandas bilik air. Ada murid memang guna perkataan tu, cikgu uh, nak pergi jamban? Kerana apa? Kerana di rumah mereka menggunakan perkataan tersebut. Guna istilah tersebut. Jadi kita sebagai guru, kita bagi tahu secara uh, santun, kita bagi tahu jangan sebut jamban, sebut tandas. Okay? Tandas lebih sopan dan lebih manis. Itu bagi tahulah ya. Sama juga ni takkanlah kita kata eh pak cik tu baru mampus. Tak mungkin kita sebut macam tu kan. Kalau cakap macam tu maksudnya image orang tersebut sangat tak sopan ya. Begitu juga kalau kita nampak kawan-kawan kita yang mungkin badannya sedikit besar tak sesuai lah kalau kita kata, eh, kau ni gemuk ya. Ha, jadi kita jaga percakapan kita guna istilah yang lebih sesuai. Begitu juga mati. Kita tak guna mati untuk orang yang meninggal dunia. Okey, mungkin okay, kita guna istilah menghembuskan nafas terakhir ataupun meninggal dunia. Begitu juga ni penggunaan jaga. Dia jaga sekolah. Lebih manis, lebih halus kita guna perkataan bertugas sebagai pengawal keselamatan, ya. Yeah? Begitu juga dengan perkataan janda. Uh, eh, uh, apa? Cikgu tu dah jadi janda dah. Nampak kono apa? konotasi negatif ataupun maksud negatif kat situ ataupun uh, macam gambaran negatif di situ. Jadi kita gunakan ibu tunggal, lebih halus, lebih sopan, lebih santun. Okey, seterusnya. Itu juga ni contoh perbuatan tabu masyarakat Melayu. Saya bagi contoh saja. Satu contoh, yang kedua. Jangan duduk di atas bantal kerana dipercayai boleh naik bisul. Ha, ini merupakan perbuatan lah maksudnya ini merupakan lebih kurang pantang larang. Setiap masyarakat tak kira Cina, Melayu, India, Kadazan, Iban ada tebunya. Maksudnya ada perbuatan yang dilarang. Tapi sebenarnya apa? Supaya menjaga bantal daripada dipecah atau dikoyak. Okey. Ada banyak benda-benda ni kadang-kadang budak-budak -kadang, sekarang lah. Dan kita pun boleh fikir secara rasional. Jadi, kalau kita cakap benda-benda yang pantang larang ni, sekarang dengan anak-anak kita, anak-anak murid kita, mereka akan kata, mana ada cikgu? Mana macam tu? Tapi kita lebih baik kita terangkan, orang dulu cakap macam ni, sebenarnya nak me, uh, menyampaikan maksud tersirat tapi tak diberitahu secara tersurat. Tapi disebabkan sekarang budaya kita cakap secara terus terang, jadi kita cakaplah secara terus terang sebab dan akibatnya secara santun. Okey. Seterusnya, so, isu sosial kat sini ya. Penggunaan kata panggilan yang kurang sesuai dalam komunikasi. Itu juga dengan bro, sis, ya. Kak, abang dalam situasi formal. Dia tak sesuai lah. Okey. Sikit-sikit, ai bro. Tak sesuai. Takkanlah dalam kita nak kata. Ah, tadi bro cakap macam ni. Okey, sis. Ada orang tak suka tau dipanggil sis. Hi sis. Ah, sis nak apa? kan selalu digunakan dalam situasi jual beli kan dalam talian. Okey, tak semua orang guna suka dipanggil sebagai sis. Okey. Begitu juga ah ni riak muka dan bahasa badan yang berkonotasi negatif, ya. Yeah. Apabila kita lalu depan orang tua, kita duduk tegak jalan saja, ah ni tak tak santun. Ataupun memberi reaksi muka yang menjengkelkan terhadap kata-kata orang lain. Ini pun merupakan Uh, banyak dah berlaku dalam masyarakat kita Jadi isu ni, kita sebagai guru Kita kena cuba bentuk semula Kita canai semula Murid-murid kita Mungkin bermula daripada diri kita Untuk membentuk satu uh, Budaya yang santun Dalam uh, Kalangan murid Seterusnya, penggunaan perkataan dan ayat yang tak sopan Bahasa kasar, biadab Yang menggores hati pendengar Jadi benda ni semuanya Kita boleh kata Uh, kita boleh fikir dengan akal lah. Ya. Yeah. Jadi kita gunakan bahasa kasar dan biadap itu jugalah sebenarnya yang akan kita terima. Kalau kita bercakap baik, orang yang mendengar pun akan membalasnya dengan baik. Kalau kita bercakap dengan tinggi suara, orang tu pun akan bercakap dengan tinggi suara. Okey, mungkin saya boleh kongsikan, kenapa orang kalau bercinta dia cakap perlahan-lahan? Kenapa tak cakap jerit-jerit? Orang bercinta cakap secara berbisik. Sebab apa? Kerana hati mereka sangat dekat. Okay. Hati mereka dekat. Cakap bisik pun boleh dengar, boleh faham. Tapi kalau orang, contoh suami isteri yang memang dah tak sehati sejiwa, walaupun duduk dekat, dia akan menjerit-jerit. Sebab apa? Hati mereka dah jauh. Jadi orang kalau cakap jauh, orang yang dalam kedudukan jauh memang akan menjerit-jerit. Jadi walaupun kedudukannya dekat, tapi disebabkan hati nya sudah jauh hati mereka dah jauh sebab tu walaupun dekat cakap cerit juga okey jadi kita bagi contoh kat sini okey uh, jadi hak akulah nak hisap rokok kat mana pun kalau tak suka boleh pergi tempat lain a uh, kat sini tentang bagaimana adab kesantunan perbuatan okey dia nak hisap rokok boleh menjejaskan kesihatan dan merokok di tempat awam dan di hadapan orang yang muka kawan ni dah muka muka tak seronok kan. Ha, jadi ini antara contohnya lah. Boleh, aa, boleh difikirkan contoh-contoh lain yang mungkin sesuai dengan aa, yang pernah kita lalui. Okey, yang ini pula aa, tentang aa, waktu PKP dululah. Maksudnya ibu bapa berebut-rebut untuk beli laptop. Tapi pada akhirnya adakah laptop tersebut digunakan dengan sebaiknya oleh anak-anak. Maksudnya ini kat sini tentang aspek menghargai lah. Penghargaan. Okey, dan ini pula perkongsian tentang seorang guru yang nak pencen, okey. Uh, bukan bukan pencen, akan ditukarkan ke sekolah lain. Murid-murid, hari ini adalah hari terakhir cikgu di sini kerana cikgu akan ditukarkan ke sekolah lain. Harap kamu semua janganlah bersedih ya. Saya tak nak sentuh tentang aspek kesalahan bahasa yang ada dalam ayat tersebut. Tapi kita lihat bagaimana tindak balas yang diberikan oleh murid-murid yang menunjukkan tak sopan, cikgu tu nak pindah sekolah tapi budak-budak ber, bersorak gembira. Tapi kita kena fikir juga, apakah yang telah guru ini buat sehingga orang lain gembira apabila dia tiada. Begitu juga dengan kita cikgu-cikgu. Kadang-kadang ada cikgu yang nak pencen, kita rasa sedih sangat. Kau kenapa lah kak ni nak pencen, banyak lagi benda dia belum kongsi lagi dengan saya. Tapi ada juga cikgu yang nak pencen ataupun tukar sekolah, cikgu-cikgu lain bersorak. Hmm, jadi, kita fikirlah kita nak jadi guru yang mana satu. Ha, dan apabila kita cakap tentang tadi hak tadi kan yang Apabila kita bercakap dengan baik ataupun bertingkah laku baik depan orang sebenarnya ada kaitan dengan hak asasi manusia. Adakah kita dah memberikan hak yang sewajarnya kepada orang yang kita ajak bercakap yang berada di sekeliling kita? Ya. Kita selalu kata kita uh, cakaplah baik-baik dengan aku, tapi adakah kita bercakap baik-baik dengan orang lain? Ah uh, layanlah aku dengan baik, tapi adakah aku dah bercakap atau bertindak dengan baik dengan orang lain? Ya. Jadi memang ada kaitan dengan hak asasi manusia, ya. Dan inilah sebenarnya yang telah kita kongsikan pada hari ini. Jadi saya harap kawan-kawan tak rasa serik untuk dengar perkongsian saya. Kita bermula dengan konsep kesantunan berbahasa. Kemudian kita lihat jenis kesantunan berbahasa dan seterusnya kita lihat isu-isu kesantunan berbahasa yang sangat dekat dengan kita bukan sahaja sebagai guru tapi sebagai manusia di pentas dunia dan ini kata-kata akhir dari saya refleksi ya janganlah engkau mengucapkan perkataan yang engkau sendiri tak suka mendengarnya jika orang lain mengucapkannya kepadamu maksudnya kalau kita tak suka orang lain cakap benda tu ter, uh, kita tak suka orang tu cakap macam tu terhadap kita, kita pun jangan cakap begitu kepada orang lain. Kalau kita tak suka tindakan orang tersebut terhadap diri kita dan tak nak orang buat macam tu terhadap kita, kita pun jangan buat perkara tersebut kepada orang lain. Jadi, kita cuba buat yang terbaik dalam komunikasi kita dengan kawan-kawan. Kita cuba bercakap perkataan-perkataan yang sopan, sesuai dengan konteks, sesuai dengan penerimaan yang sedap didengar, yang boleh diterima walaupun kita mungkin nak mengkritik, mungkin kita nak aa, memberi saranan ke cadangan ataupun apa-apa sahaja tapi kita gunakan cara yang aa, santun. Aa, oleh sebab itu memang kesantunan berbahasa sangat dekat dengan diri kita dan sangat perlu kita refleksi balik diri kita adakah kita mengamalkan kesantunan dalam kehidupan, ya yeah. supaya kita adil dengan orang di sekeliling. Uh, dalam keadaan situasi menang-menang, kita nak orang baik dengan kita, kita pun baik dengan orang. Kita nak orang santun dengan diri kita, kita pun santun dengan diri orang. Baiklah, uh, saya rasa cukup untuk perkongsian kita pada hari ini. Uh, jadi salah dan silap saya mohon maaf segala yang baik datangnya dari Allah Taala dan segala yang kurang datangnya dari diri saya sendiri. Mudah-mudahan perkongsian saya pada hari ini memberi manfaat kepada kawan-kawan. Insya-Allah jika ada kesempatan kita berjumpa lagi. Sekian wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey dipersilakan Dr. Az Dr. Salina. Allahu Terima kasih. Jutaan terima kasih diucapkan kepada Cikgu Puan Nora binti Markom atas perkongsian yang sangat baik tentang kesantunan berbahasa. Sebenarnya apabila saya dengar apa yang dikongsikan tadi, banyak perkara yang kita sebenarnya lakukan tetap saya sendiri. Kecelaruan penggunaan bahasa Melayu, bahasa Inggeris dan mungkin juga bahasa Ibunda, Selangor dan sebagainya itu dah macam menjadi kebiasaan uh, dilakukan setiap hari dalam kehidupan. Tetapi dari semasa ke semasa saya rasa saya pada diri sendiri cuba nak cuba untuk mengikis atau membuang uh, cara yang tidak betul itu supaya uh, Makin hari makin mantaplah penggunaan berbahasa itu. Uh, saya tahu uh, selalu kita guna penggunaan bahasa campur, terutama dalam bahasa Melayu dan bahasa Inggeris penggunaan yang tidak betul ini banyak murid kita guna terutama apabila kita menggunakan gadget kan bila kita gunakan telefon misalnya tetapi kalau kita boleh diberikan pendedahan yang selalu begini dan cikgu-cikgu atau peserta-peserta kita sentiasa mem, uh, uh, dalam kelas itu memberikan pendidikan yang betul pada anak didik kita insyaallah kita akan boleh memartabatkan bahasa kita dengan lebih baik daripada apa yang berlaku pada hari ini kerana uh, pentas dunia ini ialah lakonan-lakonan uh, uh, manusia itu kepelbagaian berlaku dan hak mereka itu uh, sukar untuk kita uh, uh, cantas ataupun kita hadkan tetapi melalui pendidikan saya rasa insyaallah boleh Ya, terima kasih sekali lagi kepada Puan Nora binti Markom atas perkongsian yang sangat baik hari ini dan saya kira ini memberikan satu dimensi yang baru pada peserta kalau hari-hari minggu-minggu yang kita lalui sebelum ini banyak kepada sesi hands on kita tentang digital tentang bagaimana konten dalam pengajaran subjek kita tetapi hari ini bukan hanya untuk kita nak mengajar pada murid tetapi untuk diri kita sendiri untuk meningkatkan uh, kesantunan berbahasa kita sendiri dalam sebagai uh, manusia sebagai pendidik sebagai masyarakat sebagai dalam keluarga dan uh, sebagainya. Sekali lagi kita ucapkan ribuan terima kasih. Saya mohon kepada semua peserta kalau boleh uh, kita paparkan ataupun buka kamera masing-masing untuk kita ambil gambar dan perkongsian kita juga pada minggu hadapan ialah kita akan berkongsi dengan Cikgu Raj Ataupun kita kata uh, nama penuhnya ialah Rajinder Singh. Pagi minggu hadapan dengan tajuk model polia. Betul ke tu? Proses penyelesaian masalah. So insyaAllah pada 10 hari bulan 6, Jumaat hadapan, jam 3 hingga 4.30 petang, kita akan bertemu dengan Sir Raj. Uh, Panggilan uh, mesranya dalam kalangan pendidik ialah Sir Raj. InsyaAllah kita jumpa pada minggu hadapan. Untuk itu, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye.